Okay guys, Wan ucapkan selamat tahun baru Cina. Happy Chinese New Year. Kongsi Pacar Sini Kuala kepada semua customer-customer kita ataupun semua yang berbahasa Cina kat luar sana. So kita akan tutup kedai selama 5 hari. So kita akan berjumpa lagi pada hari Rabu 29 hari bulan kita akan buka kedai di Cina. So yang balik kampung berhati-hati di jalan raya. Kita jumpa lagi. So keep in touch, follow kita Instagram, Facebook, Siti Muna Sport dan subscribe kita punya YouTube guys. So stay tuned. Hai, saya Darul. Saya si advisor dekat Siti Muna Sport. Mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada rakyat Malaysia yang beragama Cina dan kepada pelanggan-pelanggan Siti Muna Sport yang beragama Cina. Kongsi Facai Cina Kuai. Bro, cepat tahun baru Cina. Hai, saya Daniel. So, saya nak ucapkan selamat tahun baru Cina kepada khususnya kepada semua yang berbangsa Cina. Dan selamat berjumpa juga kepada yang berbangsa lain untuk satu Malaysia. Kongsi Facai. Eh, saya hey, hao. Sekarang saya ucapkan selamat tahun baru Cina. Kuala, wan si rui. Saya sisi so sunli. Happy New Year. Intan, ucapkan tahun baru Cina. Selamat tahun baru Cina kepada semua yang berbangsa Cina dan selamat bercuti. Sojit, ucapan tahun baru Cina. Okeylah, selamat Cina raya baru tahun raya. Okey Sam, bagi ucapan tahun baru Cina sikit. Ya kong ni kong ye kong sini. Ya kong ni kong ye kong sini. Terbaik, dia nyanyi. Mari, ampau ada. Ucapan tahun baru Cina boleh? Ucapan tahun baru Cina sikit. Saya, hai, mewakili Siti Muna Sport mengucapkan selamat tahun baru Cina. Lagi satu, saya menasihati rakyat Malaysia kalau nak bercuti ke, nak beraya ke, pastikan perjalanan anda semua selamat, berhati-hati di jalan raya. Ingat, kita ni manusia. Tak lama lagi, kita bertubuh juga. Ya. Yeah. 感谢各位顾客 2019年 对我们CT Motorsport的支持 我们承诺 2020年 我们会做得更好 恭喜发财 在2019年里 我要感谢一些我们的客户 一路以来的支持我们 信任我们 所以我在2020年里 恭祝大家新年快乐 恭喜发财 心想事成 万事如意 恭喜发财 新年快乐